Pada 15 bulan 4, sepasukan polis telah membuat intipan dan seterusnya membuat pemeriksaan kepada sepasang suami isteri yang berada di dalam kereta. Kereta diparkir di Beluh, Kota Baru, di mana dalam kereta yang sama terdapat 4 orang anak kepada suami isteri. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 39. Dengan 160 gram ini, nilaian kepada jadah ini nilaian semasa hampir 80 ribu. Dan kita syak bahawa bekalan ini diperolehi daripada negara jiran. Kegiatan ini telah pun dilakukan bermula pada awal 2017. 4 rekod kesalahan lampau. Yang keempat-empat ini semuanya melibatkan dalam. Dan suspek ini juga dibuat ujian urin. Ia adalah positif morfin. Morfin ini ada hubungan dengan heroin. Dan seterusnya direman selama 1 minggu.